Hari ni kita nak pergi tengok aeroplane. Kita nak tengok apa? Tengok aeroplane. Tengok aeroplane landing. Jom kita pergi tengok. Jom. Oh, kita kena tengok aeroplane turun dekat situ melalui cermin ni sebab kat luar panas. So, kita tak boleh keluar. Kita kena duduk dalam kereta. Kat sana adalah ramai orang. Jom kita tengok. Tu orang selalu bergambar lah tapi malas lah. Kita tengok daripada dalam kereta je. Jom kita tengok aeroplane nak turun dah ni. Okay, kita tengok daripada tingkap ni. Nampak clear. Sana nak nampak. Sana nak nampak. Sinilah nampak. Nak buka switch. Mau. Tidak. Okay, tu aeroplane dah sampai. Wih, ini Asia. Pusing. Phew. Tu dia aeroplane dah landing. Best tak tengok aeroplane landing? Bus. Bukan lagi. Okay, kita tengok lagi. Kita tunggu lagi aeroplane landing. Next aeroplane. Dah. Sini je. Wow. Cantiknya. Okay, next aeroplane. Wow. Tu di sebalik pokok tu. Mas. Tadi besar yang batik air tu besar. Ya. Okay, ni MAS. Batik. Wah. Kamu tengok. Wow. Amazing. Yang ni kita pergi ke lagi satu location aeroplane turun. Jom kita tengok. Kat sini semua yang AirAsia. Kita betul-betul berada dekat laluan dia. Hai. Ini nampak. Ini nampak hantu kota terbang ini. Aha. Ini kan hantu kota terbang. Ini comot sebab makan tadi. Tapi lagi. Inilah lokasi kedua untuk tengok kapal terbang landing. Kat sini semua kapal terbang AirAsia yang landing. Ikutkan kawasan ni tak boleh masuk, tapi kita berada di luar kawasan. So korang jangan masuk kat dalam tu tau, bahaya. Kita duduk kat tepi je. Rendang di kuali. Jangan biar hangus. Cen. Hanas. Hanos. Jangan korek hidung. Hanas. Datang. Aeroplane nak datang. Baik. Jom kita tengok aeroplane datang. Jom. Hidung. Tak akan nampak macam cahaya kecil je. Dekat awan tu ada cahaya kecil. So kat situ akan dia landing ke sana. Okay. Dia akan ikut laluan tu. Dia akan ikut laluan track dia tu. So, kita tengok kapal terbang AirAsia landing. Ni akan landing ikut laluan ni. Sampailah ke belakang sana. Okay, jom kita tengok. Kali banyak jom dah. Excited ni. Bila lah nak naik kapal terbang? Nanti kita naik kapal terbang pergi Langkawi nak. Nampak tak lampu kecil je. Kecil. Tiny lampu. Kat situ. Panas ni kalau duduk kat luar. Kita duduk dalam kereta je tengok. Cepatlah turun. Cepat. Tu dia. Kapal terbang akan mendarat di daratan. Bahang tau duduk sini. Panas. Okay.
Cuci. Hantu aeroplane. Hantu aeroplane. Ha, tu dia. Cepat. Tengok goyang tu. Siap. Ha, bergoyang-goyang dia ni. Oh, dia betul-betul kat tepi kereta kita ni. Oh, besar ni. Besar. Wah. Besar guys. Sangat besar aeroplane. Wah, sangat kecil. Besar lah, bukan kecil lah. Kecil. Besar ke kecil? Ya. Kecil. Je vlog kita buat kali ini. Moga anda semua terhibur tengok kapal terbang landing. So, see you guys in the next vlog. Bye-bye.